Lỡ mò tao nhúng qua rồi. Thằng Dạ ơi. Ê, cái lý do cũng có lắm mà luôn. Ê, đi mò một con cuối. Cầm cái mắt. Tu lý ngô hàng mà thấy bò. Lý ngô của tầm bạc cao ý sao kiểu. Ê, cho nổi đi chứ đi. Ui, cho lại tối đeo mình chờ nè. Waktu ni aku tengah iron. Iron apa yang sependor aku. Dan aku nak pakai hangat-hangat. Syok sikit kan. Waktu tengah sedap-sedap iron tu kan. Aku pun feel lah nyanyi lagu Jampi yang Awi nyanyi tu kan. Aku memang nak Awi ni lagu Jampi kan. Lepas tu tiba-tiba ada orang call. Aku pun angkat lah. Ui sakit tu. Tapi bersepa dua-dua belah singa. Bukan satu ke kau? Dia call sekali lagi. Okay geng, terima kasih sebab tengok sampai habis. Apa tak nampak kan? Aku perak betul dengan mikrofon yang baru aku beli ni. Duk jauh pun dengar. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa share, okay? Support YouTube aku. Bye.